Sebab bila kita membaca Al-Quran Ada ayat Al-Quran yang ditafsirkan dengan ayat Al-Quran yang lain Dan ada ayat Al-Quran yang ditafsirkan oleh Nabi SAW dalam hadis-hadis Nabi Maka tuan-tuan kata Ibn Umar RA Bahawa tuan-tuan sekalian satu hari bila Nabi membaca ayat yang kedua surah Al-Mu'l Al-Jazi khalaqal mawta wal hayata ayyukum ahsanu amala Maka Nabi pun menceritakan, Mengkabarkan kepada para sahabat Apakah ataupun siapakah Man ahsan amal Siapakah yang terbaik amalannya Jadi tuan-tuan kalau kita Ditanya siapakah yang terbaik amalan Masing-masing ada jawapan Tapi tuan-tuan Nabi nak sebut kepada kita Melalui panduan Nabi Siapakah yang terbaik amalannya Iaitulah kata Nabi SAW awra'u an mahari billah wa asra'u fi ta'atillah. jadi kita siapakah apakah ciri siapakah mereka yang terbaik amalannya yang pertama kata Nabi awra'u an mahari billah mereka yang lebih bersifat warak warak biasa dengar kadang-kadang kita salah faham warak ni ustaz cuba tengok pakcik tu warak ni sebab apa? tunduk ya, Jangan. Dia betul lah antara sifat ciri-ciri orang orang mungkin jalan tu tunduk Pada Tapi jangan selalu tunduk sangat -tuan, takut terbang orang depan Tapi nak sebutnya Wallah itu sebenarnya lebih Kita kata uh, Maknanya tempat terjemahannya Maksudnya lebih berhati-hati Dan berwaspada Maknanya kata bila Nabi sebut Allah lebih bersifat berhati-hati Dan berwaspada An maha daripada melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Maknanya kita sebagai hamba Allah, kita tahu apa batas-batas yang mesti kita jaga. Maka sebagai hamba Allah, siapakah yang terbaik amalannya, mereka lebih berjaga-jaga, lebih berhati-hati daripada melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Maknanya kita tak mudah tuan-tuan kena rasa. Sekarang tak tahu, tak puasa. tak rasa kecil ya Ustaz? Itu pun seminggu sekali. Kita boleh adjust juga sebenarnya Kalau saya kecil Tak yang kena tuan-tuan kena orang Saya sedap faham Saya cuba saya tengok tu Saya nampak dia berbaring kat nombor ekor Tapi dia boleh lepas malam Juhur kerja ma'am ni Maksudnya tuan-tuan kita lihat Orang oh, main nombor ekor tu tak apa Sebab dia boleh lepas mayang Maksudnya tuan-tuan baik membuat Jahat membuat Selain yang setiap jalan seiringan Tuan-tuan sekalian kita nak faham Doktor tuan-tuan sekalian Dalam kita nak memahami Perkara ni Pertamanya tuan-tuan Baru Nabi nak ingatkan kita Solat yang kita dirikan itu Sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran Inna solat tanha anil fahsyat wa muka Solat yang kita dirikan itu Peranan utama antaranya Yang itulah mencegah diri kita Daripada melakukan perkara keji dan muka Dan Nabi sebut dalam sebutan hadis Yang mafhum yang kata Nabi Seseorang yang mendirikan solat tetapi dia tidak mampu mencegah dirinya daripada melakukan perkara keji dan mungkar Sesungguhnya dia semakin jauh dengan Allah Subhanahu SWT Maknanya tuan-tuan jauh sebenarnya jauh dengan Allah Baik itu tuan-tuan kita kena faham Orang-orang yang memahami perkara ini Mereka akan lebih berhati-hati Daripada melakukan perkara-perkara dosa Perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tuan sekalian walaupun dosa kecil tapi kita akan bayangkan kalau kita ulang, ulang, ulang. Hmm. Sehingga orang kata orang berhujab Ustaz. Tidakkan Ustaz ingat firman Allah Subhanahu Wa Taala, Innal hasanat yudhi sayyat. Sesungguhnya kata Allah, kebaikan-kebaikan yang kita lakukan itu menghapuskan kejahatan. Maknanya Ustaz kita buat jahat ni, nanti kita buat baik hapus lah tu. Sedangkan tuan-tuan dalam hadis, Nabi menyatakan bahawa, Sekiranya kita mengulangi perkara-perkara dosa sehingga datang sampai satu tahap kata Nabi SAW tanpa kita beristighfar, bertawabat minta ampun pada Allah meninggalkan maksiat itu berulang kali kita melakukan maksiat itu hatta sa'lua sehingga sampai satu tahap tumpukan hitam itu akan memenuhi segala ruang dalam hati maksiat maknanya kata sebab Nabi sebut bila kita buat maksiat Allah akan campurkan tumpukan hitam dalam hati maksiat kalau kita meninggalkan maksiat itu beristighfar pada Allah, maka Allah akan hilangkan semua tumpukan kita itu. Tapi jika sekiranya kata Nabi, wa in 'ada hatta dia. Sehingga kata kata Nabi sampai tak memenuhi segala ruang dalam hati manusia. Wa huwa aram. Itulah karak dalam hati manusia. Maknanya tuan kita yang rasa sikit Yang kita tak sedar macam mana yang kita tak tahu Yang kita pun tak rasa Eh Allah Akbar Rupanya aku buat tidak Apa yang kita sedar Yang kita tak sedar Maka sebab itu kita yang lebih berhati-hati Maka orang yang beriman Orang yang terbaik amalannya Kata Allah kata Nabi SAW Mereka lebih berwaspada Daripada melakukan perkara-perkara Yang diharamkan oleh Allah SWT kalau dosa kecil pun kita berhati-hati Tambah kita dosa, besar Kerana datang penentuan dosa dan pahala itu Itu Allah yang tahu Kita tak tahu dosa Ada siapa tahu Ustaz hanya ustaz dosa saya 20% pada saya 80% Kira-kira mati pun tak apa Selamat lagi Tak ada dosa Seorang boleh bagi penentuan Maka tantang kita hidup hari dalam rasa-rasa Agak-agak tapi oh, terasa oh, banyak dosa aku ni Mari sikit awal kuliah awal kuliah ini Masa nak ilmu aku cukup lambat sikit Satu dua lima tu pun Itu contoh bukan kat sini Tapi nak sebut yang terpaskan itu tahap kita Bagaimana kita nak merasakan kita ni banyak dosa kepada Allah Maka itu yang pertama kata Nabi Awra'u al mereka lebih bersifat berjaga-jaga Berwaspada, berhati-hati daripada melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Dan dalam masa yang sama kata Nabi, siapakah yang terbaik amalannya? Wa asra'u fi ta'atina. Mereka yang bersifat bersegera, berlumba-lumba melakukan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul. Maknanya datang bersegera melakukan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul. Ini tuan sebagai satu muhasabah kita bersama Kadang-kadang tuan -kadang, sekalian manusia perintah kita cepat juga Tapi Allah perintah, Allah perintah lambat sikit Apa rasa luhur kan 4.45 bahawa sah Tak apa rasa keempat pun lesa, waktu dia lagi Itu kita kata tuan-tuan kalau kita mati 3.59 macam mana Maka sebab itu tuan-tuan bagaimana sifat orang yang terbaik amalannya Kata Nabi mereka bersegera berlomba-lomba melakukan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita akan jumpa banyak ayat-ayat Al-Quran yang Allah terangkan, Allah jelaskan supaya kita mesti bersegera mencari keampunan Allah Subhanahu wa taala. Antaranya Allah berfirman dalam surah Ali Imran ayat 133, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَا وَلَكُ وَالْأَرْضِ وَعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ Kata Allah, dan bersegeralah kamu Wahai sekalian umat manusia Ke arah mencari keampunan Allah Dan syurga Allah Yang seluas langit dan bumi Yang Allah sediakan Bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Di tempat ini, peringatan daripada Allah Supaya kita ingat pentingnya, perlunya kita bersegera melakukan ketaatan kepada perintah Allah dan Rasul. Dan kita lihat tuan-tuan contoh yang telah pun ditunjukkan oleh para sahabat. Para sahabat tuan-tuan sekalian yang menerima tarbiyah didikan terus daripada Nabi. Maka mereka telah pun menunjukkan satu contoh yang baik kepada kita. Bagaimana sikap mereka dalam melaksanakan perintah Allah dan Rasul maka mereka laksanakan dengan kadar yang segera. Sebagai contoh, kisah pertukaran arah kilat. Ia contoh sebagaimana kita sedang maklumlah bila syariat pada itu di, uh, diberikan dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. -Ma maka nabi turun dan mereka jadi pengajar Nabi Ismail. Maka tuan-tuan sekalian solat ketika itu menghadap Baitul Maqdis. Maka Nabi dan para sahabat semayang di Mekah menghadap Baitul Maqdis. Itulah kiblat yang pertama umat Islam. Sehingga tuan-tuan Nabi berhijrah ke Madinah. Bila Nabi berhijrah ke Madinah, sembahyang masih lagi menghadap Baitul Maqdis. Semua yang tuan bezanya bila Nabi berada di Mekah. Riwayat nyatakan bahawa Nabi selalu sembahyang pada sekalian pertamanya menghadap Kaabah dan menghadap Baitul Maqdis. Anak tuan-tuan Nabi menghadap Kaabah dan masa sama menghadap Baitul Maqdis. Tapi bila berada di Madinah tak boleh buat. Maka kata kata nak kata dia katakan bahawa Nabi ni maknanya dia selalu mendawak ke langit seolah-olah nak arah pada Allah supaya ditukarkan arah kita. Dan ini ditegaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam firman-Nya surah Al-Baqarah ayat 144. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qad nara taqalluba wajhika fis-sama, falanwallanaka qiblatan tardaha." Kata Allah subhanahu wa ta'ala Dan demi sesungguhnya Kami telah melihat engkau wahai Muhammad Selalu mendongak ke langit Dia Allah sebut tuan-tuan Nabi tuan-tuan ayat ini Para ulama menyatakan bahawa Turunnya ayat ini pada bulan Syaban Tahun 2 Hidrah Maksudnya tuan-tuan dalam tempoh 16 ke 18 bulan Barulah ah, maknanya selepas Nabi berhidrah Di Madinah Selepas 16 ke 18 bulan Barulah turun ayat ini untuk mengarahkan Rasulullah dan para sahabat menghadap kiblat yang lain. Dan bila turunnya ayat ini, ketika itu Nabi bersama dengan seorang sahabat, sahabat hendak mendirikan salat asal. Dan memang kalau kita lihat dalam kitab-kitab hadis, kita akan jumpa banyak riwayat yang menceritakan tentang peristiwa pertukaran Al-Qibla. Dan di antara yang masyhur bila turunnya ayat ini Nabi ketika itu bersama seorang sahabat Hendak mendirikan salat fardu asar Jadi tuan sekarang Bila nak mendirikan salat asar Turunnya ayat ini Maka itulah salat yang pertama Mendirikan didirikan oleh baginda Mengadap Baitullah Al-Haram Ingkah cerita Dapat hadis mayam Nabi pun perintahkan sahabat ini untuk pergi bagi tahu sahabat yang lain. Bila kata sahabat ini nak bagi tahu sahabat yang lain, sampailah sahabat ini ke masjid kiblatain. Ketika itu sahabat-sahabat tengah semaya dalam keadaan rukuk. Maka sahabat ini terus menyatakan wahai sahabat-sahabat itu sesungguhnya kiblat sudah bertukar menghadap Masjidil Haram. Ha, maknanya tentang begitulah antara kata-katanya perintah daripada Allah dan Rasul untuk diarahkan kiblat ditukarkan dialihkan arah kiblat menghadap kiblat yang baru menghadap Masjidil Haram. Ketika itu tuan-tuan sekalian sahabat tengah rukuk Maknanya dan yang cepatnya mereka Bersegeranya mereka untuk melaksanakan ketaatan Kepada perintah Allah dan Rasul Walaupun dalam keadaan hukum Riwayat nyatakan cakap bahawa Sahabat ini terus mengalihkan arah kita Yang tata hebat mereka dalam nak melaksanakan ketaatan kepada Allah Walaupun dalam keadaan yang susah Kalau kita kata Kursalah Ustaz itu mula Hebat lagi iman kita tak pusat pabih dan kita buat maghrib nanti lah di kata itu gambaran sikap para sahabat dalam nak melaksanakan ketaatan kepada Allah mereka bersegera. Dan inilah yang disebut oleh Nabi antara sifat ciri yang terbaik amalannya yang nak kita bawa bertemu dengan Allah. Allahu an mahalibillah wa asra'u fi ta'atillah. Mereka merah lebih bersifat berhati-hati, berwaspada daripada melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah dan dalam masa yang sama mereka bersegera melakukan ketaatan perintah-perintah Allah dan Rasul. Dan inilah yang Allah dan Rasul ingatkan kepada kita tentang persiapan persediaan amalan yang kita nak bawa bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala moga-moga kita termasuk dalam kelompok mereka yang bahagia mereka yang mendapat kebahagiaan hidup di dunia dan akhirat dan bukanlah mereka yang sekarang bahagia di dunia celaka di akhirat tambah dua lebih teruk lagi celaka di dunia celaka di akhirat maka sebab itu kita kena buat usaha untuk kita persiapkan diri kita bertemu dengan Allah wa fa inna khaladzal taqwa Allah menyatakan bahawa berbekallah kamu persiapkanlah diri kamu dan sebaik-baik bekalan persiapan iaitu dah takwa kepada Allah subhanahu wa taala ini muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati Allah subhanahu wa taala moga-moga sedikit peringatan yang diberikan pada hari yang mulia ini dapat memberikan kebaikan dapat memberikan manfaat untuk dengan kita bersama sebagaimana firman Allah wa fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin berilah peringatan mudah-mudahan dengan peringatan itu memberikan manfaat dan kebaikan bagi orang-orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala tuan muslimin dan muslimat sekalian sebelum saya mengakhiri tazkirah pada hari ini yang sedikit umat saya sampaikan yang pertama saya nak menyampaikan salam kepada Ustaz Tuan Muhammad Nur Yang sudah dapat bersama dengan Tantan pada hari ini kerana ada program di Terengganu Dan beliau juga nak berpesan kepada saya untuk disampaikan kepada Tantan sekalian Untuk pada Tantan yang berminat untuk nak menghulurkan sumbangan Sama ada untuk sedekah, infak, zakat, wakaf pada Pusat Tafiz An-Nur di Setiu Terengganu Fasa pertama dah siap sekarang pasal yang kedua Jadi nak memberikan sumbangan Nifat dan sebagainya Boleh berbuat tuan-tuan ini insyaAllah moga, -moga sumbangan yang tuan berikan itu Diberikan ganjaran Yang besar sisi Allah Subhanahu wa ta'ala Yang kedua tuan-tuan Sekarang pada petang ini juga Saya bawa Produk coklat IQ Yang dilengkapi dengan 8 makanan senang Dia macam coklat bar Kita buat sepaket Empat coklat bar Jadi tuan specialnya coklat ni Dia homemade coklat dia buat sendiri di rumah Semua bukan saya buat lah Isteri saya buat Dia tolong buat Saya pun tolong jual Kira-kira commission tu 50% lah Kita tak boleh minat Dia dapatkan di luar RM10 sahaja Allah ma'alam Aku lukau lihada Wa astagfirullahi wa lakum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh